Kain tenun ini yang kami sebut songket ini tadi juga masih digunakan sampai sekarang. Saya pakai baju Melayu bersamping songket komplit dengan songkok. It's a bit wow lah. Whenever we go out in kebaya and sarong, we will attract a lot of attention. Kalau I pergi mall ke, I pergi theater events ke now, I akan pakai the best sarung untuk orang tengok. It's a very good narrative sebenarnya. When I was in Motek that time, I nampak sarung ni is a shared culture among the different races in Malaysia. When people say that we are not related to each other, it is actually wrong sebenarnya. And it's also a borrowed culture. It can be a borrowed culture but assimilated into our culture yang kita terima. And sarung itself, it fits the Chinese, it fits the Indians, the Malay and Iban Kadazan. This one particular kain sarung yang boleh pakai untuk semua orang. Semua memakai kain sarung, cuma dibezakan dari segi mungkin design, corak, material dan sebagainya. Everyone wears sarong irrespective of race, religion, either male or female. Therefore, it's a common dressing for all. It's like understanding. It's a symbol of unity for all races. Kita semua tidak memperhitungkan apakah suku bangsanya, apakah agamanya. Kita semua itu punya sarung dan keberagaman itu disatukan oleh sesuatu yang sebenarnya sederhana, sesuatu yang kita semua juga punya. Sarung ini adalah satu busana yang popular di seluruh Asia Tenggara. Dia dipanggil longji di Myanmar, kain plekat di sekitar Nusantara dan sehingga ke India, kain jenis ini dipanggil sebagai taban. Jadi kita nampak macam banyak persamaan yang kita kongsi bersama, bukan sahaja negara kita tetapi di seluruh benua kita. It's important for people to understand that sarung can be a good diplomatic tool sebenarnya. Tool untuk represent Malaysia as a whole. Boleh dijadikan satu produk kita yang boleh kita bawa keluar, jadikan satu identiti kita. Orang kat luar boleh kenal kita lah kan. Untuk konteks di luar negara, sebagai contohnya antara Malaysia dan juga Indonesia, selain daripada kita menerapkan kita ini serumpun, kita ni menggunakan bahasa yang lebih kurang sama asal usulnya, boleh juga kita perkenalkan selepas ini dengan sarung ini juga boleh kita jadikan sebagai satu point ataupun satu ciri untuk kita terus memperkasakan lagi hubungan dua hala antara Malaysia dan juga Indonesia itu sendiri. Kalau kita tengok corak kain sarung ini memiliki pelbagai jenis motif, coraknya bercampur-campur, warnanya juga pelbagai. Kalau kita tengok satu persatu semuanya memang berbeza. Tetapi bila kita rentangkan dan tengok pada gambar yang lebih besar, bigger picture, ia satu hasil seni dan kebersamaan yang sangat-sangat cantik. Begitu jugalah yang kita harus anggap diri kita di Malaysia ini. Unity itu ternyata dua kutub. Satu karena persamaan, satu karena perbedaan. Jadi kadang-kadang kita suka bilang unity karena kita sama. Oh enggak, kita unity karena kita beda. Jadi saya melihat unity itu jadi menyatukan yang beda. Kalau hanya sama nggak asik. I think it goes back to this istilah sama tapi tak serupa. Walaupun kita mempunyai banyak perbezaan ini bukanlah untuk membahagikan atau memecah belahkan kita. Kita meraihkan perbezaan-perbezaan sarung-sarung ini sebagai satu elemen perpaduan itu sendiri. Sebagai satu elemen, kita ini sebenarnya mempunyai satu budaya pemakaian, satu budaya pakaian yang sama. Sekarang ni dah ada perkahwinan campur, mixed marriage, Indian, Chinese dengan Indian. Bila dia orang kahwin, kalau nak ikut belah lelaki, walaupun perempuan tu perempuan Cina, dia akan pakai sari. Bila Indian ke Chinese ke kahwin dengan Malay, dia akan pakai baju kurung, dia akan pakai tudung. Kat situ kita boleh tengok unity. Saya pernah join lah kereta api sarung 2 tahun lepas. Apa yang saya nampak ketika tu, maksud dia bila masuk je time tu dekat bandar utama rasanya, MRT. So daripada situ dah nampak sarung ni macam sinonim sangat dengan Melayu lah kononnya. Tapi sebenarnya tak, sebab time tu saya nampak Chinese punya school
dia bawa dia punya student semua, even dia kecil-kecil semua ada pakai sarung. And then bila masuk lagi tengok MRT, wah rupanya Indian ada, foreigner ada, kira semuanya rupanya ada dan pakai sarung. So apabila berlaku aktiviti Keretapi Sarong, kita nampak semua pandangan politik ni dilupakan sementara. Semua orang boleh bersatu atas nama kain sarung. Saya yakin sekiranya ia diperhebatkan lagi program ni dengan pelibatan daripada NGO lain, ia mampu menjadi alat unity yang lebih kuat lah. Khususnya dengan melibatkan semua pengangkutan awam di Lembah Kelang ke di Malaysia. Pengangkutan awam ialah satu yang digunakan oleh semua orang. Kita seperti sarung. Jadi unity terus sarung, pakailah sarung anda dan tunjukkanlah bahawa ini adalah lambang semiotik kita sebagai satu keluarga. Yang paling penting adalah mengingatkan terus teman-teman ini, mengingatkan terus kalau kita punya sarung, kalau kita punya warisan budaya yang selalu ada di dalam kehidupan kita, dan ini nggak susah loh untuk terus dilestarikan, untuk dipakai sehari-hari. Generasi muda untuk lebih banyak beli kain-kain, tak kira kain sutera ke, songket ke, baju kurung ke, yang ditenun dengan tangan. It's not that like elakkan beli yang dicetak, but it's more towards our tradition. Kalau diorang dah tak ada buat pekerjaan tu akan lenyap. So kita takkan ada tradisi tenun lagi dekat dunia ni. So yang tu generasi muda kena adapt lah. Boleh beli kain tenun yang ditenun dengan tangan. I think one of the ways untuk tackle diorang to wear sarung adalah through designs. Okay, before this, kenapa I tak pakai sarung before untuk keluar? Sebab I rasa design dia terlalu konservatif, terlalu macam lama punya design. Which is, there's nothing wrong with that. Kita kena ikut trend. Corak ataupun design, I rasa could be one of the ways untuk attract more people. And then that is where we, photographer dengan videographer, come in. Usually kita nampak photo shooting on kain plakat atau kain sarung ni dekat rumah lama, rumah kayu, dan tepi sungai. Nowadays, kita boleh cari any graffiti, wall mural atau any back alleys yang make more dramatic or cinematic that people will look at it and then people watch it. Semua benda-benda baru yang ada sekarang ni kita kena guna pakai. So YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, this is how we educate people. Untuk bagi relevan sepanjang masa dia kena sentiasa berubah tetapi masih mengekalkan identiti tersendiri supaya takkan hilang juga budaya ataupun tradisi lama tu. Perlunya flexibility itu untuk memikat hati-hati golongan-golongan yang lama ataupun yang baru. Orang itu memang senang sesuatu yang viral, senang sesuatu yang rame, yang seru gitu ya. Jadi akhirnya menginspirasi orang untuk bikin. Makin orang teredukasi atau generasi yang bawah-bawah ini teredukasi, mereka makin akan senang menggunakan. So all these exposures actually has a very lasting impact on the children, and hopefully it has the impact is so strong in them, they will keep the culture going. Kadang-kadang kita lupa kepentingan what we call as kearifan tempatan, local intelligence, local knowledge ni. How orang-orang dahulu ni kan sumber sedia ada to memenuhi keperluan pada masa itu. Like a simple piece of cloth bersaiz sedemikian, diikat sedemikian, dipakai untuk sedemikian. Actually semuanya ada rasional. Dengan memegang apa yang kita ada tanpa melihat apa yang orang lain ada, sudah cukup boleh membantu diri kita. Jadi kain sarung merupakan satu simbolik kepada kita untuk menghargai, menyambut dan semarakkan apa yang kita ada, dan kalau boleh jangan kita sesekali kelabukan mata kita, kelabukan pandangan kita, kelabukan pemikiran kita dengan apa yang berlaku di luar, kerana sesungguhnya apa yang ada di depan mata kita ataupun di belakang kita sendiri, di kiri dan kanan kita, mungkin kita tak faham dan kita tak tahu yang itu sebenarnya kunci untuk membawa keamanan dan kestabilan dalam apa saja bidang yang kita ceburi. We can transfer the knowledge dengan syarat our policy makers, our
industry players, particularly the industry yang berkaitan dengan tourism, berkaitan dengan recreation, kena apply lah the local knowledge ni dalam contohnya pemakaian sarung ni in their activities. Kalau kita nak kekalkan tradisi pemakaian sarung ni, pertama sekali saya lihat adalah akses kepada busana-busana ataupun kain-kain sarung ini sendiri. Setiap orang mampu untuk mendapatkan kain-kain sarung dan juga apa jenis busana tradisional lah. Jadi ini perlu mendapat perhatian atau perlu diperhatikan sendiri oleh kerajaan bagaimana kita nak menggalakkan masyarakat kita lebih dekat dengan sarung. If we can encourage more, not only in Malaysia, can go to international, for example, the tourist department, to welcome the tourists, and then they see the tour leader wearing this costume. I'm sure they bring the question, oh, this costume, is it Malaysian costume? So there's one way also we can tell others, the country, that it's our Malaysian costume. Orang-orang kerja kerajaan pakai batik hari Khamis. So mungkin kalau beranilah, kalau awak berani, kita bagilah orang hari Jumaat datang kerja pakai kain sarung. So pada saya, kalau anybody yang bold, boleh saja benda ni akan diteruskan. Gayakanlah dengan macam-macam cara sekalipun, gunakan sarung. Sebenarnya ada pepatah mengatakan, tak lapuk dia hujan, tak lekang dia panas. Sekiranya bukan kita, siapa? Sekiranya bukan sekarang, bila? If not us, then who? If not now, then when? Kerana sekiranya kita malu atau tidak bertanggungjawab untuk menjaga identiti kita, identiti masyarakat kita sendiri, siapa lagi yang akan menjaga khazanah budaya kita?